Ini gas. Perlu bangas. Cek nanti. Oh, sudah. Macam mana nak kali? Pin tak terbuka kan? Magic. Bosok. Oh. Oh, sudah. Ini gini lah. Oh, sudah. Eh, keluar kat mana? Ini kan. Oh, sudah. Oh, nak try. Oh, sudah. Ini dah. So masuk spot limo lagi mencari arwan. Harap-harap ada yang mencakup guys. Insyaallah. Cik Jamri. Hujan tu bang. Biar rintik. Biar rintik. Tak ada lah lebat. Makan apa? Tu. Makanlah. Belum lagi. Ikan belum makan lagi. Nak makan ni. Ni standby nak letup ni. Standby nak letup ni. Kalau puuuu. Oh, ya. Biasa ada haruan dia ni. Tu aku menteri tadi tu. Pakai tali halbert ni kan. Lembut eh pergi kan. Dia pergi lembut eh. Aku rasa takut dia gini lah. Takut apa? 15 tak mahu sembat. 15. Tak yalah sembat kuat hati. Drag buka sikit lah. Haa, drag buka sikit lah. Sembat lah agak-agak macam kata sampai tercabut rahang ikan tu. Wah, baru nak try. Baru nak try. Tapi halibut ni lembut, dia punya pergi syok kan. Ha, balance slow lah. Syuuu. Ya. Aku rasa aku macam nak beli yang 25 lah. 25. Wow, padu lah 25. Padu lah. 25 LB lah. 25 LB padu lah. Jom-jom kat game. Dalam otak aku kata, macam 25 LB. Okey, ya, tarik. Boleh. Yang penting mantap. Let's go. Okay, hi guys. Jumpa lagi dalam channel Redfly. Kali ni aku nak mancing kat area limo lagi. So, spot ni boleh katakan airnya agak cantik guys. Dalam 3-4 hari ni ada hujan. So, 2 hari ni tak ada hujan kat sini. Jadi, airnya naik dan surut jadi macam gini. So, bila spot ni air macam gini, dia akan lebih padu guys. Banyak-banyak jugalah gambaran kalau air macam ni. Maknanya timing air kat sini macam ni lah air dia. Nampak? Mana air dia baru surut daripada banjir. Dia turun sikit tapi dia tinggalkan atasnya banyak lopak-lopak air ataupun kawasan kosong, kawasan lapang. Jadi aku cubalah cari strike kat sini guys. Yang baru jumpa channel ni, jangan lupa like, comment, subscribe guys. Yang jangan lupa support aku. So guys, jom tengok apa jadi. Let's go, stay tune. Tergesa-gesa weh tempat ni, spot ni. Tergesa-gesa. Ha. Oh, bergoyang rumput lagi mak. Tu bakal lah tu. Oh. Tak kena. Betul yang kata Ajam ada. Dia follow ni.
Oi, tak lekat. Cui. Aduh, hai. Malam dia ambil. Aku biar timbul balik. Dia lepas balik. Allah, malu cucu. Besar je. Lucu, terkebai kan. Aduh, hai. Lepas, guys. Lucu. Dua kali dia tambah. Oh, kup, kup. Akit juga. Aduh. Terkebai kan. Kena gas. Oh, alhamdulillah gas orang pertama gas. Strike lah sekok. Ha, orang pertama. Tagan, tagan. Ha? Halus. Dia lompat. Dia lompat naik tebing. Aku sembak kalau dekat kata. Sembak tu nak kata. Ha, saat ni ya pun curut ya pun guys. Oh, boleh darah. Hmm. Ada, bukan? Ada lagi. Aku suka warna pink. Tak jadi. Aduh, tak jadi ya. Fuh, depan-depan ni ambil jam. Fuh, gila. Depan-depan ambil tu, tak kena dia ambil. Oh, kena dah. Oh, jambri, cakok, cakok dia tu. Ah. Aku lucut dia dapat. Tagan, tagan. Tagan, tagan. Buat tagan. Bosok dah pun dia jam. Betul. Kata nak lepaskan. Kalau banyak tak ada aku nak lepaskan. Ini ni. Tambah berat. Hei. Yang penting hari ni. Lesen tu dapat awal. Kanan tu kurang sikit hari ni. Dia boleh mancing dengan tenang. Tenang tak? Tenang, tenang. Kalau lambat tu kita tengok AB je strike. Allahuakbar, tak lekat guys. Oh, tarik, sat-sat, tarik, sat-sat, tarik. Ha? Tu aku pelik tu. Tak lekat tu. Terasa tu. Dia tarik ekor lah. Tak tahu lah. Oh tu dia tu. Oh tu. Dia tu. Dia sangka tak bersungguh. Tapi terasa lah. Kup pun tu. Oh, kena gas. Kena gas. Kena gas. Oh, tu dah. Kena gas. Run kedua guys. Alhamdulillah. Oh, tu dah. Run kedua guys. Mantap. Oh. Bolehlah saiz ini. Jamre. Saiz padu. Bakau Jamri. Ini bakau Jamri. Jangan dia pun. Jangan apa kita bakau Jamri. Oh, mantap. Tak lepas ke ni. Ui. Oh, dah.
kena gas. Oh, pengebang gas. Oh. Oh, ush. Wow, mantap guys. Oh, campak-campak kena kena. Elok. Oh. Campak-campak dup dia ambil guys. Ha, oh, ni dia. Oh, saiz baik. Oh. Oh, saiz baik lah ni ha. Oh. Mantap. Baru dapat sekok tadi. Campak situ tutup pula dia bagi. Aduh. Allah Akbar. Susah kau. Oh. Kena tak lepas lah ni. Kena rahang tu. Mantap. Oh tu dah. Oh tu dah guys. Oh. Oh. lagi sekor, lagi sekor. Mantap, walaupun tak besar lagi sekor. Padu guys. Saiz comel-comel. Yang gorgon-gorgon belum nak menimbulkan diri. Alhamdulillah. Let's go layan lagi. Ha, kena kejar sekor lagi aku. Ini datang apa pula kat aku ni, baru cenangau ni. Anak tu. Cenangau. Kalau kita pindah spot boleh tutup kes ni noh. Oh, tutup kes lah. Tapi banyak arwah sini ni. Rugi tutup kes ni. Ha? Rugi tutup kes, banyak arwah sini ni. Taklah. Kalau lah kita nak pindah set lagi. Tutuplah kes noh. Buat kes baru noh. Ya. Apa? Tak ikan air lu. Oh. Allah. Allah. Ui, putus jam. Bosak jam. Aduh. Ui. Mata hilang. Betul ya. Macam mana oi? Hang tengok ni bin. Eh. Patah ke mah? Tak patah. Mana? Macam mana nak makan ni? Pin tak terbuka oi. Magic, magic. Bosak oh. Aku tarik. Memang besar jam. Tak apa, tak apa. Aku cuba usahakan untuk dapatkan hang punya SP ping balik noh. Ah, tu dah guys. Agak pelik lah. Aku punya apa? Snap tak terbuka pun, tapi boleh hilang water kaya dia. Aku tak faham macam mana. Tak pernah terjadi yang macam ni. Yang snap kangkang tu lain cerita ni. Snap tak terbuka guys. Ha, snap tak terbuka. So kena borong tu apa? Mata baru pula lah. Aduh. Ini betul-betul mengoci ni. Pelik ni, pelik kan. Tapi besar tadi guys. Aku rasa besar. Memang dia tangkap tadi. Aku rasa dup tangkap kan. Memang kasar lah kasar. Okay guys. Jom tengok jadi. Tekan water kaya dulu. Let's go. Kena guys. Oh, gitu lah. Oh, mantap lah guys. Ekor lagi guys. Padu. Oh, kat situ je guys. Nampak dia ambil umpan. Walaupun tak besar. Tapi, ya, mantap guys. Cik ni, curut. Okay guys, jom lain lagi. Let's go. Allah Akbar, lucu guys. Coy. Ah, ya. Yeah. Cik, ya tak apa. Lucu. Oh. Malah tup yang ambil tu.
Allah, pula jam Rio. Kena guys. Kena guys. Oh, tu dah. Kena guys. Alhamdulillah. Naik lagi sekok guys. Pakai soft rock. Hey, hey. Caku. Aduh. Tak lah. Pusing-pusing soft rock aku lah. Tu dia. Saiz. Boleh lah saiz dia kan. Mantap kan. Okay guys, jom layar lagi. Let's go. Oh, tu dah. Huh, jatuh-jatuh ambil terus. Oh. Biasa-biasa ya. Seh biasa-biasa ya, dia berkata. Seh-seh biasa ya. Dia punya kelupok tu macam gor-gor tu. Sekok lagi. Guys, guys, guys. Ha? Tu, Zai. Dia punya tangkap tu. Pum. Malah tu. Dia tangkap tu. Hmm, saya tengok. Berapa ekor lah ni? Tuh. Ha? 5 ekor, 6 ekor kot. Bohong hang. Aku pun baru 6. Hang 6 lah? 8. Oh, ya kot. Ya kot. Antap guys. Saya ekor lagi guys. Pakai soft rock. Malah top dia bagi. Malah top. Kena guys. Kena guys. Oh, tu dah. Oh. Kena guys. Alhamdulillah. Oh, tu dah. Oh, tu dah. Oh. Oh, tu dah. Alhamdulillah. Satu ikan lagi guys. Cakup. Malah top. Malah top dia ambil. Siku lagi guys. Gunakan soft rock. Soft rock padu ya, soft rock ni. Soft rock padu. Jom layar lagi guys. Enjoy, enjoy. Saiz pun boleh lah. Spot ni spot heavy. Apa? Hot apa? Orang kata high pressure. Ada jala, ada mancing, ada yang tajuk, ada yang bukat. Aha. Jadi ambil jalan ikan ni. Mantap. No, berkukut. Berkukut ikan. Berkukut. Ha? Orang tak jauh. Tak nak pergi. Sambut. Puh. Kecil je pun. Sambut dia macam 2 kilo. Oh. Aduh. Tak masalah dia. Kalau dia fight masuk orang tu. Hmm. Macam. Macam. Oh. Kasar. Oh. Buat. Buat kejap. Buat. Tak ambil. Oh. Dia ada. Kalau HP dia tak ada. Kena gas. Oh, kena gas. Oh, tu dah. Kena guys. Lagi seko guys. Mantap. Mancako guys. Satu ekor lagi guys. Bisa sampai macam ni je. Gorgon tak tahu mana duduk je. Gorgon tak tahu mana duduk. Oh, saiz ni je. Okay, ni saiz ni. Kan? Saiz 3-4 ekor sekilo lah macam kan. Mantap guys. Jom layar lagi. Aduh.
Ha ni. Kena. Kena. Ha? Balik Pak Pemeng. Aku tunggu sini ya. Ha? Aku tunggu sini ya. Oh, gerak. Eh, kena tak nak? Kena tak nak? Turut je pun. Jai. Ya Allah. Penuh mulut tu. Penuh. Oh, ngumpan tak ingat. Dia punya zambak. Malah top. Ya. Tutup kes. Tutup kes tu. Penuh mulut. Aduh. Kena guys, nampak dia kejar belakang. Aduh, alhamdulillah seekor lagi guys. Mantap. Nampak dia kejar belakang. Dah berapa ekor dah aku dapat, aku tak tahu ni. Banyak dah aku dapat. Sepagi guys. Buku 10 lebih ni. Cucuk. Mantap. Let's go. Kena guys. Oh, tu dah. Tak besar pun guys, tapi tu lah. Dia punya sambar tu lain macam. Mantap guys, lagi satu ekor guys. Lucu lah. Saiz comel guys. Saiz comel lah. Okay guys, jom pelayan lagi. Guys, kat dalam itu duduk. Mantap. Sosol ni guys. Hai, sosol ni je. Ok, saya curut kan ni. Curut. Ok, mantap guys. Kita layan lagi guys. Menjadi buat soprok DIY. Mantap. Tidur, depan ni guys. Depan ni guys. Depan aku je guys. Depan-depan dia bagi. Meletup. Pum. Alhamdulillah, saya boleh tahan lah. Depan-depan tu. Pum. Ini mantap guys. Ini memang mantap guys. Saya rasa macam ni lah. Jom layan lagi. Puluh hut. Ya, deh banyak ni. Alhamdulillah guys, dapat lagi seekor dalam masa 10 minit ni. Dapat lagi seekor lah. Alhamdulillah. Tap.
Sini orang bayu sikit depan depan ni ambil tu. Tepung depan depan ni ambil. Elah. Berani betul dia. Mari. Hari yang aku datang 2 minggu ke 3 minggu lepas. Air pun tinggi sampai atas jalan. Dalam tu ri sini. Jamri datang. Oh. Aku tak datang pun. Tu Jamri. Balik untuk ikan. Banyak dapat. Banyak dapat tadi. Oh, sudah. dah sembang-sembang ah. Dah sembang-sembang ah. Dah sembang-sembang gitu. Jom, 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 jom. Tak berhenti. Ah, boleh dia. Tak berhenti lagi ni. Tak berhenti. Tak berhenti. Balik nak ikan. Tak berhenti tu. Tak berhenti. Hang balik di 17 ekor nak tahu. Charger aku lah rosak. Charger rosak. Macam mana? Ya. Yang kepala nak masuk power tu kena goncang bunyi. Kena. Maknanya dia masuk tak habis tu ya. Allah Akbar. Tak berhenti tu. Tak berhenti tu. Tak berhenti. Dari tadi. Buat cerita dia tu. Tak berhenti tu. Campur dua kali kena. Campur dua kali kena. Ha. Tu pun dua kali. Kalau sekali ha lagi ah terbakar tu. Oi. Pakai SPP. Ha. Ambillah. Coy, tak kena dia ambil. Aduh. Oh tu. Oh sarang tu. Sarang tu. Oh mo. Sarang tu. Try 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 try. Try. Ya. Sarang tu, dia sarang tu. Confirm sarang dia bawah tu. Kita bagilah member bawah sampai. Mencari strike. Oh. Oh, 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 aku dah kata tak. aku dah habang sekarang ni. Oh, boleh ambil tu. Betul ya? Tak, lucu. Okay guys, aku nak ambillah trip casting aku hari ni. So, alhamdulillah banyak juga aku dapat tapi tak ada yang besar lah. Ada lucut seekor tadi. Sampai matanya, mata pancing aku pun hilang. Jadi, hari ni ramai juga lah kawan sampai. Baru sampai. So, bagi like kat dia orang pula. So aku nak tutup lah casting ni. Terima banyak juga aku dapat guys. Alhamdulillah. Jadi order yang ada yang order tu alhamdulillah rezeki dia orang. So guys, yang baru sampai ke channel reply yang belum subscribe, kasih subscribe guys. And then support aku. Ni ha Jamri. Dia hantar ikan tadi, dia hantar ikan. Tu Awi. Sama lagi yang belum ni. Jauh sikit. Empat orang kat sini. Okay guys, jumpa lagi kita dalam episod datang. Assalamualaikum. Bye. Guys. Okay, guys. Oh, guys. Alhamdulillah. Naik lagi sekok guys. Pakai soft rock. Cakung. Hey.